Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Guru 4 yang terdiri daripada saya sendiri, Tuan Nur Zahimi, Muhammad Nazri, Luna Rita, Monica Libang, Siti Halimah dan juga Zaidir Afan. Kemudian kami akan bentangkan seperti yang dibintai. Syarikat yang kami pilih iaitu yang bernama Sebar di Manik Holding Berhad yang terletak di Menara Sebar di Manik Visit 3.4 Persiaran Perbandaran Seksyen 14-40000 Shah Alam Selangor Darul Ihsan. Sebar di Manik juga ialah kumpulan servis tenaga antarabangsa yang banyak berkhidmat dan menyelesaikan kejuruteraan mulai dari pengoperasian, penyelenggaraan, kejuruteraan, pembinaan perolehan dan pertaulian produk dan perkhidmatan sokongan air, juga menyediakan perkhidmatan penyelesaian kejuruteraan untuk minyak dan gas platform pengeluaran minyak mentah yang membuat petrokimia, gas asli cecair dan loji gas asli termampat. Seterusnya kita akan melihat kepada financial performance bagi Sebar Dinamik pada tahun 2019 iaitu sebanyak 487.405 juta. There are 8 important people in the board of directors of Sebar Dinamik Company as in this display. One of the important role is Datuk Muhammad Nor Abu Bakar. He is the chairman or independent non-executive director of this company. External auditor bagi Sebar Dinamik adalah KPMG International Limited. Telah memberikan komen positif terhadap Sebar Dinamik Holding Berhad kerana mengikuti piawaian auditor, directors and shareholders. Kesemua mereka memegang sebanyak 1.5 bilion total of shareholding. Net profit of the company adalah sebanyak 140.224,000 bagi tahun 2019. Property, plants and equipment. Seperti yang kita dapat lihat, property, plants and equipment adalah seperti berikut. Total liabilities of the company adalah 82.8 juta. Earning per share bagi Sebar Dinamik Group adalah 0.99 dan bagi company pula adalah 1.76 respectively. Seterusnya kita akan melihat kepada current asset to total asset bagi Sebar Dinamik. Current asset to total asset bagi Sebar Dinamik adalah 61.78%. Tarikh bagi AGM meeting bagi Sebar Dinamik adalah pada 2 Julai 2020 bagi tahun semasa. Seterusnya kita akan melihat untuk current ratio of group untuk Sebar Dinamik. Current ratio adalah 4.3 per share. Manakala current ratio of company adalah 6.5 per share. Itu sahaja sebaringkas mengenai Sebar Dinamik
Holding Berhad daripada kumpulan kami. Terima kasih. Created using Powtoon.